Saudara Mazlan Hamzah mula dikenali setelah beliau bersama abangnya Mazlan menyertai rancangan kanak-kanak yang disiarkan di televisyen pada tahun 1974. Pada waktu itu, beliau berusia 10 tahun, Mazlan berusia 13 tahun. Selepas itu, mereka ditawarkan merakamkan EP. Mereka ditawarkan merakamkan EP pada tahun 1975 yang mengandungi lagu yang berjudul Ratapan Anak Tiri Ayam Didik. Pada penghujung 1970-an, kumpulan Kuneri M ditubuhkan. Kuneri M, kumpulan yang dianggota oleh 5 beradik yang album pertama mereka muncul pada tahun 1979 memuatkan lagu hits, yang lagu yang berjudul Cinta Pastu. Album kedua mereka diterbitkan pada tahun 1980 dan album ketiga mereka diterbitkan pada tahun 1981. Mazlan Hamzah mula melakamkan album solo pertama beliau pada tahun 1983, album yang berjudul Mazwin. Dan pada tahun 1984, beliau merakamkan album keduanya, album yang berjudul Awas Tuli Cinta. Dan pada tahun 1986, album ketiganya dirakamkan, album yang berjudul Terbanglah Kau Burung. Dan pada tahun 1987 pula, album keempatnya yang berjudul Pertemuan Ini Seindah Mimpi. Saudara, Mazlan Hamzah bukan sahaja berbakat menyanyi lagu berentak pop ataupun lagu berentak rancak ya. Malahan beliau juga berbakat menyanyi lagu berentak asli ataupun tradisional. Kita saksikan sekarang klip video yang dirakamkan pada tahun 1986 melalui rancangan dari panggung anniversary. Bye.
Pipa ketipu suara gendang.